Jom baca bersama 10 minit pupuk minat membaca dalam masyarakat. Program Jom Membaca Bersama 10 Minit yang dianjurkan oleh Perbadanan Perpustakaan Awam Terengganu PPAT merupakan usaha untuk menarik dan memupuk minat membaca di kalangan masyarakat di negeri ini agar ia dijadikan amalan yang berterusan. Program bertemakan Bangkit Baca dan Bersyukur itu juga berupaya menggamit kembali rakyat mengunjungi perpustakaan yang selama ini menjadi tempat untuk mengakses pelbagai ilmu. Pengarah PPAT Nurliza Ismail berkata, kempen itu diadakan serentak di seluruh perpustakaan dalam negara. Saya yakin dan pasti semua rakyatlah di seluruh Malaysia mengambil kesempatan ini untuk sama-sama turut membaca bersama-sama selama 10 minit. Simbolik kepada ke arah budaya membaca, mewujudkan budaya membaca di kalangan masyarakat. Beliau berkata demikian ketika ditemui urus setia penerangan Iman Upti pada program yang telah disempurnakan perasmiannya oleh isteri Menteri Besar Terengganu Tok Puan Seri Tuan Faizah Tuan Abdul Rahman di Dewan Serbaguna Perpustakaan Awam Negeri Kuala Terengganu. Dalam pada itu, Tuan Faizah berpandangan bahawa sambutan yang diadakan itu sebagai efektif serta menjadi suatu inisiatif sangat baik dalam memastikan amalan membaca menjadi budaya rakyat di negeri ini. Negara kita akan mempunyai rakyat yang berminda aktif dan kreatif, yang mampu berinovasi selain melahirkan warga negara yang berkebolehan melihat sesuatu daripada pelbagai perspektif yang berbeza. Ini kerana amalan membaca sebagai teras pencarian ilmu adalah asas dalam membangunkan bakat, kebolehan serta daya saing rakyat dari segi fizikal dan intelek untuk kemajuan negara. Hamka pernah berpesan, membaca buku yang baik bererti memberi makanan yang baik juga kepada rohani.